bolehlah tadi sebab puan kata kenal sejam terus buat hubungan seks tu. Ah betul. Ini adalah yang berkenalan di media sosial tu utamanya. Dia hanya kenal chatting sekejap je, macam mana mudahnya grooming tu berlaku. Tertariknya dia mudah ni diikuti dengan ayat power lah. Ayat-ayat yang mengundang kepada menyebabkan kanak-kanak dia mudah terpedaya. Biasanya dia membina trust tu, kepercayaan tu sekejap saja. Kalau kena dengan ayat dia, kanak-kanak ni mudah. Terutamanya kanak-kanak lah, ada janji-janji manis dan sebagainya. Keseronokan tu yang dia mudah menyebabkan kanak-kanak ni nak maknanya mudah berlakunya jenayah tu. Kerana sekarang kita tahu ada alat telekomunikasi, ada internet kan. You kenal, you chatting, you datang rumah. Ada Grab, ada makna pergerakan nak pergi ke satu tempat perjumpaan tu senang. Kalau mangsa tak keluar pun mangsa boleh send location. So itu yang menyebabkan jenayah tu mudah berlaku kerana adanya perkara-perkara lain yang support dia. Macam telekomunikasi, internet dan juga dan banyak perkara lain lah. Itu adakah usul bangga sebab yalah, kalau dulu kita boleh nak cerita pasal seks, susah sekarang ni tu. Kalau kau banyak buat, mana kau lagi juara dalam program? Okey, kajian khusus tidak. Tapi orang kata, kalau kita tengok trend pada hari ini kan, trend terutamanya golongan kanak-kanak, dia suka kepada media sosial. Media sosial ni dia mencari konten. Dia suka like, dia suka konten-konten yang boleh apa menarik perhatian. Dan kita tengok ada juga di mana kanak-kanak ni dia macam satu, orang kata dia rasa macam, oh kalau dia dapat tackle lah seseorang tu, so dia menjadi satu kebanggaan juga. So trend tu berubah. Saya tengok kawalan kendiri tu yang kurang sekarang ni. So Puan, what do you think the solutions need to be in place in terms of parents to stop their children from being groomed? Nombor satu sekali pada saya, dia tak boleh lari daripada di rumah juga. Bermakna selain daripada parents yang kena ada orang kata skill keibubapaan, bermakna skill keibubapaan ni luas. Kawalan dia macam mana, dia kena tahu persekitaran, risiko anak-anak dia. Dia tak boleh lagi pergerakan fizikal saja jenayah itu berlaku. Dia kena, ibu bapa tu memang main peranan. Kerana jenayah itu bermula di rumah. Dan keduanya selain daripada ibu bapa yang dia kena tahu mengawal anak-anak, didik, advocate ataupun didik, bagi knowledge ke anak dia, anak itu sendiri pun kita kena terapkan kawalan kendiri dalam tempoh 24 jam. Mak tidur, cikgu pun tak ada. Kan? So bermakna anak ni yang kita kena ada spiritual tu yang saya nampak. Spiritual kawalan kendiri tu yang kena penting pada saya. Tadi ulas pasal golongan B40 ya. Boleh pun guna tak? Ya, betul. Berdasarkan statistik kita memang kebanyakannya adalah dalam kategori B40 lah. Di mana kalau B40 ni kita tengok yang mereka yang bila B40 kita kena tengok secara keseluruhan. Dia orang punya ekonominya tak stabil lah, dia tak kerja. Bila dah tak kerja, faktor ekonomi dia akan mula jadi pendidikan. Dia bermula daripada pendidikan yang rendah. Maknanya mereka ni nak cari peluang kerja pun tidak ni kan, kerja-kerja yang orang kata kerja buruh, kerja-kerja. Jadi menyebabkan isu ekonomi ni bawa kepada permasalahan kepada perasaan, baran, marah. So, saya kena masuk lah. So di sini orang kata dia bermula B40 ni kerana ekoran daripada bermula daripada faktor keciciran dalam pendidikan, faktor jadi tercicirnya ekonomi dan menyebabkan cara didikan tu pun mereka pun skill untuk keibubapaan tu kurang. Jadi ini yang bermula B40 memang faktor-faktor ketidakselesaan di rumah dan sebagainya lah. Rumahnya tak kondusif dan sebagainya. Betul, betul.